Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walaubari sekalian. Khabar tengah bertiup kencang, satu lagi rombakan kabinet bakal berlaku rasa-rasanya pada hujung bulan ini. Apa cerita ini? Kita intro dulu! La, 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 cerita macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang kerajaan perpaduan madani ini telah mengalami satu rombakan kabinet sebelum ini. Di mana pada asalnya ketika November 2022, bilangan menteri yang wujud cuma 29 orang. Kemudian berlaku rombakan kabinet tak berapa lama dahulu yang menyaksikan jumlah menterinya telah meningkat kepada 31 orang. Dan pada ketika itu, rombakan itu membuktikan kata-kata kami selama ini betapa menteri-menteri dalam kerajaan perpaduan madani ini tak boleh pakai sebenarnya langsung tak berguna satu sin pun dan langsung tak perform. Dan diharapkan pada ketika itu, rombakan kabinet yang berlaku, especially dengan pertambahan menteri, akan menjadikan kabinet ini lebih efisien dan juga lebih cakna serta bagus dalam mentadbir negara ini. Tengok-tengoknya tuan-tuan dan sekalian, makin dirombak, makin jahanam kabinet kita sebenarnya. Dan secara asasnya saya cakap terus terang, negara kita tidak pernah berada keadaan yang paling kelangkabut melainkan yang tengah berlaku pada ketika ini. Dengan ekonomi yang semakin malapnya, dengan orang kata apa FDI tidak masuknya sebagainya kan dengan pelaburan tak mana-mananya. Macam-macam benda lah secara asasnya. Dan rigit kita yang tengah mengukus sedikit pun bukan sebab kita power. Tetapi disebabkan oleh masalah yang sedang berlaku dekat Amerika Syarikat serta keruntuhan pasaran saham dekat Jepun. Itu sahaja. Nak kata sebab kita power, memang kita tengah tak power pada ketika ini. Tetapi itulah, dalam pada kita berhadapan dengan segala masalah itu, masalah ini dan negara kita ini, tiba-tiba kedengaran satu khabar yang bertiup sangat-sangat kencang. Satu lagi rombakan kabinet akan berlaku berkemungkinan besarnya pada hujung bulan ini ataupun pada bulan depan. Di mana lapor FMT, satu sumber yang boleh sangat-sangat dipercayailah dalam PKR menyatakan bahawa satu rombakan kabinet akan berlaku. Di mana salah seorang menteri parti PKR yang prominent kata dia akan digantikan. Maksudnya kat sini, ialah kita cuba ceklah berapa ramai pemimpin-pemimpin PKR yang memegang jawatan menteri kan. Salah seorang daripada mereka akan digantikan dan diletakkan orang lain. Dan antara nama-nama yang orang kata apa tengah bertiup kencang, mungkin menteri ekonomi, mungkin menteri komunikasi. Tetapi berdasarkan kepada sumber berasingan yang saya dapat, rasa-rasanya lah kan macam menteri agama bertukar. Wallahuan Nabi SAW tetapi salah seorang menteri yang prominent ini akan digantikan. Dan begitu juga kata-kata daripada DAP bahawa satu rombakan kabinet akan berlaku di mana mungkin akan menyaksikan beberapa orang timbalan menteri akan dinaikkan pangkat menjadi menteri. Dan of course lah terdapat juga cakap-cakap yang mengatakan bahawa salah seorang menteri besar dekat negeri-negeri di Malaysia ini akan dinaikkan ke federal, akan menjadi menteri dan of course mungkin kedudukan beliau sebagai menteri besar akan digantikan dengan orang lain. Inilah cakap-cakap berkaitan dengan rombakan kabinet yang sekarang ini tengah berlegar-legar dalam dunia politik maya ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan macam biasalah kita just makan popcorn dan tengok jelah apa yang terjadi. Tetapi itulah seandainya kalau betul lah rombakan kabinet ini terjadi memang satu benda yang sangat-sangat lawak sebenarnya. Sebab apa? sebab tak pernah-pernah lagi berlaku dalam sejarah negara kita ini kan secara khususnya tak sampai 2 tahun mentadbir dua kali rombakan kabinet berlaku besar-besaran pula tu masalahnya kan dan benda ini membuktikan betapa kabinet madani ini sebenarnya memang sangat-sangat tak perform dan tak boleh pakai kalau dulu memang tak boleh pakai sekarang apatah lagi sampai 2 kali reform masalahnya kabinet ni itu yang kelakar tuan-tuan dan puan-puan sekalian Ah uh, so macam Hanat Hanat pula. Mana yok? <laughs> Tetapi bila ditanyakan oleh wartawan, Datuk Seri Anwar Ibrahim kata dia tak tahu apa-apa. Oh benda ni saya tak tahu, saya tak dengar apa benda ni. Itu kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sejauh mana Datuk Seri Anwar Ibrahim ini berkata benar, wallahu a'lam bisawab. Tetapi itulah. Kadang-kadang kita bukan apa. Bila seorang menteri atau benda menteri kata macam ini, biasanya benda yang berlaku itu sebaliknya Dan more often than not benda-benda khabar angin dalam negara kita ini biasanya terbukti betul. Betul tak? ha, tu kisah dia. Tetapi menyebut tentang khabar angin ini kan, sumber yang boleh dipercayai juga telah memberitahu betapa akan terdapat satu kejutan yang sangat, sangat dahsyat sebenarnya on the cards berkenaan dengan perubahan kabinet ini. Sejauh manakah besarnya kejutan itu dan apakah kejutannya yang itu saya tak boleh bagi tahu anda sebenarnya. Tetapi cukuplah kalau saya katakan seandainya kalau kejutan ini berlaku, sebenarnya kita dah long time coming dah dan nampak benda di jauh sebenarnya. Dan seandainya kalau kejutan ini berlaku, mudah lagi kerja kita, kerja rakyat Malaysia untuk menentukan apakah hal tuju kita selepas ini. Tetapi macam saya katakan tadi, ini semua merupakan kata-kata ataupun khabar-khabar daripada sumber-sumber yang secara asasnya memahatikan dengan rapat serta ada di dalam kerajaan pada ketika ini. Tetapi, macam biasalah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selagi benda belum confirm, kita masih lagi open to all possibilities. Segala kemungkinan boleh berlaku dan kita just makan pokok-pokok menjelaskan. -pokok benda itu mungkin berlaku, mungkin tak berlaku. Tetapi yang penting, seandainya kalau berlaku, anda pertama kali dah dengar daripada saya. Dan seandainya kalau kejutan yang besar gila itu berlaku, pun sama juga anda dah bersedia awal-awal. Sebab apa? Sebab saya dah beritahu awal-awal. Ha, jangan main-main. Track record saya ni jangan mengecewakan tau. Tetapi at the end of the day, mereka ini bukan apa. Saya faham yang mereka tengah mencari-cari formula untuk menjadikan negara kita ini lebih bagus. Itu kita faham. Tetapi bila kita serahkan kepimpinan dan juga amanah kepada mereka yang tidak sepatutnya, carilah apa jua formula sekalipun. Semuanya tidak akan menemui kejayaan dan pastinya mereka akan terus tercari-cari formula sampai tercarut-carut dengan orang lain. Betul tak Rafizi? Tak tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh, kecil-kecil tak ada mampus, semua besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan, yang jadi sekarang ni formula lah tu.